Selain anjing canine, ada juga haiwan yang boleh membantu dalam penyiasatan. Ianya adalah musuh anjing canine, iaitu kucing. Okey. So kucing pun boleh membantu dalam penyiasatan jenayah. Mesti pelik kan? Macam manalah si bulus yang kuat kerja dia kuat makan, tidur je kan? Boleh bantu dalam penyiasatan jenayah kan? Para penyelidik daripada Australia Flinders University telah mengeluarkan satu artikel di mana artikel ni berkaitan kajian terhadap kucing, bagaimana kucing boleh membantu dalam penyiasatan jenayah. Dan kenapa mereka memilih kucing khususnya adalah disebabkan kucing ni boleh dikira sebagai haiwan peliharaan manusia yang sentiasa meneman manusia. Dia macam 24/7 mesti ada bersama manusia kalau manusia tu tak pergi kerja lah. Kiranya nak tengok ada tak possibility DNA daripada manusia ni transfer kepada kucing. Biasa konsep dia macam kucing suka tinggalkan bulu dekat baju kita kan. Konsep dia macam tu. Tapi yang ni kita pun ada tinggalkan sel kulit atas badan dia, cuma tak nampak dengan mata kasar lah. Jadi untuk melakukan kajian ini, sebanyak 20 ekor kucing digunakan daripada 15 buah perumahan. Sampel DNA diambil daripada kucing dan juga orang yang ada dalam rumah tu lah. Hasil kajian menunjukkan bahawa 80% DNA yang ada pada kucing boleh dikesan. Boleh dikesan dan 70% dapat keluarkan profil DNA yang match dengan orang yang interact dengan kucing tu. Kira agak berkesan lah. Kiranya contoh, saya bagi contoh eh. Contohnya ada kes pembunuhan. Lepas tu dekat kes pembunuhan tu kita cari bahan bukti yang macam boleh ada DNA, tak jumpa. Jadi kita nampak ada kucing kat situ. Kita boleh jadikan kucing tu sebagai bahan bukti. Maksud saya bukan kucing tu lah, bulu-bulu, I mean sampel DNA daripada kucing tu, swab sampel kan, boleh dijadikan. Kalau ada DNA manusia pada kucing tu, ia akan memberi satu clue kepada penyiasat lah untuk mencari dan narrow down siapa suspek kan. Okay, tapi kajiannya masih baru lagi. Jadi perlukan lagi kajian yang lebih mendalam untuk tengok keberkesanan kajian ini. Kenapa saya cakap begini? Sebab bayangkan okay, ada kucing jalanan, lepas tu saya duduk belai-belai dia. Kucing tu pergi dekat kawasan yang ada pembunuhan tu berlaku. Lepas tu dekat kawasan tu ada pembunuhan, polis tak jumpa bahan bukti DNA yang lain, dia ambil kucing ni sebagai bahan bukti DNA. Dia tengok swab sampel dia, ada DNA saya. Tak pasal-pasal saya jadi suspek dia. Faham tak? Walau bagaimanapun, ini hanyalah salah satu cara lah. Itulah sedikit sebanyak yang boleh disumbangkan oleh haiwan yang dinamakan si comel, si bulus, aka oyen, aka macam-macam lah si kucing.